Assalamualaikum. Hai, selamat datang kembali bersama saya Syukri Ismail di SQD Academy dalam segmen Weekly Analysis. Seperti biasa, saya Syukri Ismail akan menemani anda dan akan memberikan anda sedikit buah pandangan, idea, fokus berkenaan apa yang akan berlaku kepada pasaran pada minggu hadapan. Tuan-tuan, sebelum saya nak menunjukkan kepada anda fokus bagi pair komoditi mahupun indeks terpilih pada minggu ini, suka untuk saya ajak anda untuk melihat apakah data-data ekonomi yang akan keluar ataupun terbit pada minggu hadapan. Pada minggu hadapan, data ekonomi yang berimpak tinggi akan keluar pada hari Selasa. Kita akan lihat di mana ada data ekonomi GDP buat mata wang JPY ataupun Yen. Kemudian kita ada earnings bagi mata wang pound sterling dan pada hari yang sama kita ada data CPI bagi bulan Januari untuk mata wang USD. Dan seterusnya pada hari Rabu ada data ekonomi CPI bagi mata wang GBP ataupun pound sterling. Juga ada core retail sales daripada mata wang USD dan juga ada speech daripada Presiden Bank Pusat Euro pada hari Rabu. Dan seterusnya kita sambung pada hari Khamis, kita ada data unemployment change bagi mata wang AUD ataupun Australian Dollar dan diakhiri dengan beberapa empat news bagi mata wang USD. Dan dari sini saya boleh katakan begini, ya, pada minggu hadapan secara asas market akan volatil dan saya tidak nampak akan ada pergerakan yang mampu untuk melawan trend semasa. Apa itu trend semasa kita? Ya, kita akan lihat apa trend semasa dan saya akan bawakan kepada anda apa trend semasa bagi mata wang yang terpilih. Tuan-tuan, sebelum kita pergi, kita tengok kepada chair, apa ni, pair ataupun komoditi yang terpilih. Saya suka untuk ajak anda untuk kita melihat bagaimana untuk mata wang USD dan kita boleh melihat, kita boleh menganalisa secara teknikal bagi DXY. Dan kalau kita analisa secara teknikal untuk DXY, ya, saya merasakan pada minggu hadapan USD akan melemah secara seketika, akan buat akan DXY akan jatuh seketika dan juga kita boleh faham USD akan melemah seketika sebelum USD kembali menguat dengan sangat dahsyat, ya. Jadi apa yang anda boleh lakukan, apa idea yang anda boleh corakkan pada minggu hadapan, kita boleh lihat. Kita teruskan kepada pair ataupun kepada komoditi kegilaan ramai, tuan-tuan, ya. Komoditi kegilaan ramai. Jadi untuk gold ataupun ialah SAU USD, apa yang akan kita lihat, apa yang anda boleh jangkakan untuk market pada minggu hadapan? Secara realistiknya, saya boleh katakan untuk pada minggu hadapan saya menjangkakan gold akan melakukan sedikit pembalikan harga, retracement ke paras harga 1873, 1875 ataupun lebih hebat boleh melakukan retracement lagi tinggi ke paras harga 1886 hingga 1891 sebelum meneruskan kejatuhan ke 1832. Tuan-tuan perlu ingat, ya, sebab kita meletakkan mindset yes, USD akan kuat dalam masa jangka masa yang lama. Jadi USD dan komoditi emas ni akan berlawanan. Apabila USD kuat, gold akan jatuh. Jadi dari segi analisa teknikalnya begini, gold akan jatuh. Setidak-tidaknya tuan-tuan, gold akan jatuh ke paras 1832 hingga 1820. Dan jika zon harga ini ditembusi, saya tidak terkejut kalau gold boleh jatuh lagi sehingga zon harga 1755 hingga 1724. Untuk minggu depan, apa ideanya kalau anda nak cari peluang
Beli seketika, ya, anda boleh cari beli seketika ataupun buy seketika, tetapi perlu diingat kerana kita, fokus kita masih mencari peluang sell sehingga gol jatuh setidak-tidaknya ke paras harga ataupun zon harga 1832 hingga 1820 seminimumnya. Okey, saya rasa jelas untuk komoditi gold. Jadi selepas kita tengok komoditi gold, suka untuk saya ajak anda pula melihat apakah potensi bagi komoditi yang juga popular di Malaysia, iaitu komoditi crude oil ataupun Texas oil. Jadi apa pula untuk oil? Tadi kita melihat gold boleh jatuh lagi, bagaimana pula oil? Menurut analisa teknikal yang telah saya jalankan, saya merasakan oil mampu untuk naik setidak-tidaknya ke $90, 9.31 hingga 92.24 per barrel. Okey. Saya menjangkakan gold mampu untuk naik setidak-tidaknya ke 90.31 hingga 92.24. Namun, saya tidak terkejut kalau oil mampu untuk jatuh seketika untuk mencari peluang untuk memberikan kita sedikit lagi peluang untuk re-entry buy. Tetapi secara asas, long term, medium term, saya menjangkakan oil mampu untuk terbang setidak-tidaknya ke $90.31 USD hingga $92.24 USD per barrel. Jelas untuk oil. Jadi saya nak bawa anda kepada satu lagi instrumen yang saya rasa mula meningkat naik di Malaysia ini. Siapa sahaja tidak kenal ataupun tidak pernah dengar berkenaan dengan indeks US30 ataupun Dow Jones. Ya, saya melihat banyak sudah trader-trader Malaysia mula beralih kepada Dow Jones yang kerana mungkin volatilitinya lebih tinggi daripada komoditi gold yang kebanyakan trader Malaysia. Jadi, apa pula untuk US30? Apa pandangan saya untuk US30 dalam minggu hadapan? Okey, untuk US30, saya melihat US30 boleh naik lagi secara teknikalnya. Boleh naik lagi ke zona harga yang ini sekitar 34,971 secara medium term, dan barulah akan ada satu rejection, satu kejatuhan yang besar yang mungkin inilah yang dikatakan, yang digembar-gemburkan, recession, kelembapan ekonomi, dan inilah pergerakannya. Okey? Untuk dalam medium term, ya, saya menjangkakan US30 boleh naik setidak-tidaknya ke 34,000, 35,000 di zon harga ini. Dan apabila telah sampai ke zon harga ini, saya bersetuju dan saya rasakan inilah yang dikatakan, digembar-gemburkan oleh ramai orang, iaitu recession, kelembapan ekonomi, layoff pekerja. Inilah yang akan berlaku setelah Dow Jones sampai ataupun US30 sampai ke zon harga yang telah saya beritahu tadi di sekitar 34,971. Jelas untuk US, jelas untuk indeks USD. Saya rasa saya nak bawa anda kepada currency pula setelah kita melihat beberapa komoditi, indeks dan sebagainya. Baiklah, untuk currency saya akan mulakan dengan pair ataupun pasangan mata wang Euro USD. Tuan-tuan, apa seterusnya untuk Euro USD? Saya boleh katakan begini, Euro USD saya akan melihat apa yang akan berlaku, sama ada berlaku breakout di dalam zon ini ataupun tidak. Dan jika berlaku breakout di zon harga ini, di dalam zon harga sekitar 1.06657 hingga 1.06300, saya merasakan akan ada satu lagi kejatuhan yang besar untuk you. Saya akan melihat apa yang berlaku terlebih dahulu. Kalau breakout, ya, akan jatuh lagi. Dan kalau berlaku rejection, saya tidak terkejut kalau you terbang seketika sebelum kembali melakukan kejatuhan secara long term. Okey, jadi untuk minggu depan, apa idea kita?
kita akan tunggu dan lihat apa price action ataupun reaksi pasaran terhadap zon harga ini. Okey. Itu untuk Euro USD. Seterusnya, saya akan bawa anda kepada mata wang GBP USD. Okey, untuk GBP USD, saya boleh katakan begini. Kalau tadi kita melihat ya, USD berpotensi untuk melemah seketika. Okey, pendapat saya, secara analisa teknikal, saya tidak terkejut kalau GBP mampu melakukan kenaikan ke zon harga 1.22979 hingga 1.2328. Saya secara peribadi, kalau saya nak masuk peluang, saya nak masuk sell, saya akan menunggu di dalam zon harga ini dan saya akan take profit long term di sini. Dan anda, kalau anda mungkin nak cari peluang buy seketika, ya, anda boleh cari peluang buy seketika. Anda boleh melihat di zon harga ini di 1.19851 hingga 1.19536. Kita lihat apa yang berlaku di zon harga ini. Kalau breakout, kemungkinan GU akan jatuh terus. Dan jika berlaku rejection di dalam zon harga ini, saya tidak terkejut kalau GBP USD boleh naik sehingga 1.22979 hingga 1.23280. Jadi anda perlulah kemaskan anda punya idea. Anda perlu lihat apa yang berlaku di zon harga yang telah saya tandakan ini. Kalau anda nak cari peluang buy, ya, anda boleh cari peluang buy, boleh buy di sini. Kalau anda nak menunggu sell, ya, ini adalah zona harga yang saya boleh recommend. Saya boleh suggestkan anda untuk sell. Okey. Selesai untuk pound sterling euro, pound sterling USD. Saya nak ajak anda kepada pair yang seterusnya, iaitu pair AUD USD ataupun Australian dollar USD. Okey, untuk AU tuan-tuan, apa yang kita boleh lihat? Secara analisa teknikal, saya merasakan AU masih lagi dalam mood untuk melakukan kejatuhan. Masih lagi dalam mood untuk melakukan kejatuhan sehingga 0.67702 hingga 0.67147 ada sekitar lebih kurang 150 130 hingga 200 pip daripada harga semasa. Namun, saya tidak menolak kemungkinan untuk AU melakukan kenaikan dan itulah peluang kita untuk mencari peluang harga, zon harga yang paling cantik, indah, molek, bergaya untuk kita sell di harga yang tinggi dan take profit kita di zon harga ini, di sekitar harga zon harga yang telah saya katakan tadi. Okey, selesai untuk AU. Seterusnya, saya nak bawa anda kepada mata wang USD JPY, iaitu mata wang yang saya rasakan agak kontroversi pada tahun lepas. Okey, untuk mata wang USD JPY, secara long term, saya ceritakan secara long term terlebih dahulu. Untuk USD JPY, secara long term, saya merasakan USD JPY boleh jatuh setidak-tidaknya ke satu ke zon harga 124.595 hingga 120.472. Namun tuan-tuan ya, namun untuk short term ataupun untuk medium term, kalau anda nak cari peluang sell, ya, anda boleh cari peluang sell di zon harga ini di sekitar 132.235 hingga 132.413. Dan kalau anda seorang trader yang medium term, anda tak nak hold position lama-lama, mungkin paling lama 3-4 hari, ya, saya boleh cadangkan anda sell di sini dan anda boleh lihat di zon harga ini. Kemungkinan anda boleh take profit seketika di zon harga 128.723 hingga 128.123. Jelas. Okey. Dan kalaulah UJ melepasi breakout, menelan, engulf zon harga ini, saya tidak terkejut kalau UJ mampu untuk jatuh secara long term ke zon harga yang
saya katakan tadi di sekitar 124.595 hingga 120.432. Jadi fokus kita untuk minggu depan, UJ nak sell dan nak sell di mana? Nak sell di 132.235 hingga 132.413. Saya rasa mungkin anda akan bertanya kepada saya, Tuan, tadi Tuan kata USD nak kuat, tetapi kenapa kita nak cari peluang sell UJ? Sepatutnya kita nak buy UJ. Baiklah, pendapat saya, mungkin USD kuat tetapi saya rasakan yen akan lebih kuat daripada USD. Ya betul USD kuat, tapi saya rasakan yen akan lebih kuat daripada USD dan kemungkinan kita akan melihat berlaku struktur baru kepada Presiden BOJ dan mungkin akan berlaku perubahan dasar-dasar ekonomi daripada Bank Pusat JPY yang saya rasa mungkin akan menguatkan semula mata wang JPY. Dan oleh itu, jaga-jaga bagi siapa-siapa yang fokus untuk trade pair JPY, anda boleh lihat dan anda boleh tunggu. Saya rasa dalam bulan ini ataupun bulan hadapan akan berlaku perubahan dalam tampuk kepimpinan Central Bank daripada Japan dan mungkin kita akan lihat perubahan dari segi dasar ataupun polisi Ketua Bank Pusat untuk mata wang yen. Okey, seterusnya saya nak ajak anda ke pair yang terakhir. Ke pair yang terakhir saya nak ajak anda hari ini adalah pair pound sterling berbalas Australian dollar. Saya nak ajak anda kerana saya rasa ada setup yang menarik untuk JPY USD. Untuk secara long term, saya boleh katakan begini. GBP AUD ya, GBP AUD. GBP AUD untuk medium term, saya cakap medium term dulu. Untuk medium term, saya merasakan GBP AUD akan melakukan kenaikan setidak-tidaknya ke zon harga 1.7558 hingga 1.7585. Dan jika zon harga ini ditembusi, saya tidak terkejut kalau GBP AUD mampu untuk melakukan kenaikan lagi di zon harga 1.7740 hingga 1.7813. Namun untuk long term, saya tidak terkejut ataupun saya masih lagi merasakan GBP akan melemah dengan sangat lama. Dan long termnya GBP boleh sekali lagi sampai ke zon ini. Kerana anda tengok ya, zon harga ini adalah satu zon yang sangat baik. Anda boleh lihat inverse head and shoulder kita ada di sini. Kita ada shoulder yang banyak. Kita ada shoulder, shoulder, shoulder. Kita ada head di sini dan kita ada shoulder di sini. Dan jika zon harga, kalau GBP AUD jatuh, breakout, melepasi zon harga ini, saya tidak terkejut. Tuan-tuan, kalau GBP AUD boleh jatuh sehingga zon harga yang seterusnya. Okey, itu untuk GBP AUD dan saya rasa itu sahaja untuk minggu ini. Kalau ada apa-apa pertanyaan, suka untuk saya share, saya punya Facebook page dan anda boleh PM saya di ruangan tersebut untuk anda mengenali ataupun anda bertanya apa-apa berkenaan dengan trading idea dan sebagainya. Anda boleh follow saya Syukri Ismail di Facebook, anda boleh friend ataupun anda boleh message saya di Facebook untuk bertanya apa-apa berkenaan dengan analisa instrumen keuangan forex, komoditi, indeks, cryptocurrency ataupun apa sahaja instrumen yang anda rasakan anda ingin tanya. Jadi itu sahaja untuk saya bagi minggu ini. Selamat berdagang saya ucapkan kepada anda. Selamat berdagang. Gunakan lot sizing yang realistik, relevan dan saya ucapkan semoga anda buat profit dan mampu untuk memberikan anda meningkatkan ekonomi anda dan ekonomi keluarga anda. Sekian daripada saya Syukri Ismail. Selamat berdagang. Assalamualaikum. Bye.